Hai semua. Okey, hari ni plan last minute sebenarnya. Baru je plan pagi tadi. Nak bawa anak-anak jalan-jalan. Tapi macam malas nak pergi tempat lain. So kita book hotel lah. So Sandwich Hotel by Shangri-La ni okey lah, dia ada tempat bagi budak-budak main dengan selesa. So bagi dia orang mandi berpuas. Kemudian dah penat-penat, malam nanti tidur saja. So mama pun boleh rehat. Lokasi Shangri-La ni dekat Batu Peringgi. Bye.